Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, hai semua. Hai Shakira, Faizul. Okey. Ah, uh, so so ini adalah uh, kuliah kita yang pertama ya untuk sesi 2021 2022. Okay so untuk uh, kuliah yang pertama ni saya minta pembantu daripada A5P2 ya sebagai pembantu Okay, so welcome a uh, Faizal, Shakirah dan juga Aisyah. Ha uh, Aisyah Aisyah ada masalah uh, internet rasanya, ya. Yeah? Okey, kalau boleh masuk je Aisyah, ya. Yeah? Okey, um Ah uh, tu Aisyah dah ada. Okey, so untuk memberkati uh, kuliah kita pada pagi ini, okey, saya uh, persilakan a uh, saudara a uh, Faizul ya daripada A5T2 untuk membacakan doa penerang hati. Ah ha, Faizul dah ada masalah internet juga rasanya tadi testing okey kan? <laughs> Okay, so tak apalah. Eh? Ya? Nanti uh, kita baca sendiri. Eh? Ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wa syur alaina min huza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Okay, so stay tune eh ya? semua. Uh, Syakira, Aisyah dengan Faizun. Okay, so kita akan uh, mulakan kita punya kelas hari ni. Ya. Yeah. Hmm. So saya hope semuanya dah bersedia ya yeah, dengan tutorial topik 1 introduction to accounting. Okay, so we look at uh, first question. Okay, first question. Ashraf started a motorcycle workshop in his residential area. Three years later, a friend of Ashraf is interested in jointly contributing Capital, energy, and expertise to run the business. Ashraf agreed to accept his friend's proposal to continue with the business. List three advantages and three disadvantages of the newly established business between Ashraf and his friend. Okay, awak semua uh, faham ke apa soalan ni? Ah, uh, yeah. So apa yang dia? Um, Kes ni uh, pasal apa? Pasal okey uh, Ashraf ni dia dia buka uh, bengkel motosikal kan. Okey, maksudnya itu adalah perniagaan tunggal sebab dia seorang je. 3 years later, okey, uh, kawan dia berminat untuk uh, join dengan membagi modal, energi kata apa? Uh, tenaga dan juga kemahiran turun the business. Okey. So maksudnya sekarang ni bila Ashraf mula-mula dia ada dalam perniagaan tunggal. Bila kawan dia ada sekali join. So dia dah jadi perniagaan apa? Perkongsian. Ha. ha betul. Perkongsian. Sebab dia dua orang je. Ya dia tak boleh syarikat. Ya. Ha. Okay. So sekarang dah ada. Ha uh, sebab tu saya saya underline dekat situ. Dia jointly dia bagi apa? Contributing capital energy and expertise. Okay. Now soalan dia. Dia dia tanya Uh, advantages and disadvantages of newly established business. Sekarang ni dia tak cakap apakah business tu. So tadi dah kita dah tahu kan uh, perkongsian. Okay partnership. So kita listkan three advantages and three disadvantages of partnership. Uh, itu soalan tu nak sebenarnya. Yeah? Okay uh, sebelum tu hmm, saya nak tengoklah dekat komen. Yeah? Uh, saya nak tengok student saya. Aa, cuba cakap hi ke dekat komen Aa, So saya tahulah waktu tu wujud yeah? Aa, Cakap hi ke Assalamualaikum ke boleh tak Tulis dekat komen <laughs> Okay Faizul mana Okay Faizul Okay, uh, so kita okay, dah ramai dah, dah ramai yang tulis hai-hai semua. Okay. Okay, kita tengok jawapan dia. Eh. So, the answer is, okay, what is the three advantages? Banyak sebenarnya. Eh. So, saya listkan. Satu is easy to set up when compared to a business, uh, business uh, the company business. Kalau kita uh, comparekan a partnership dengan company, Uh, partnership ni lagi senang kita nak set up sebab dia dua orang saja. So, documentation dia tak banyak. Okey. Lagi satu capital share. More when compared to a single business. Uh, saya selalu uh, saya buat kena, uh, compare ni sebab apa? Uh, sebab uh, capital share ni apa? Modal. Ya. Yeah. Modal dia akan lebih banyaklah. Uh, kalau kita bandingkan dengan uh, peniagaan tunggal. Ya. Yeah. Kalau kita comparekan dengan bisnes tak betul. Uh, that's why kita kena cakap compare tu apa? A single business ataupun uh, perniagaan tu, uh, proprietorship business. Ya. Yeah. Okay and then uh, saya tulis apa? Management skill hire as many partners who can contribute ideas and good views. Uh, bila dia dah partnership, uh, dulu Ashraf tu seseorang kan? Ha, uh, sekarang bila dia ada partner, so dia punya skill akan lebih Uh, lebih Bagus, lebih banyak Okay, so lagi banyak skill lagi bagus kan Okay, so itu adalah advantages Okay, lagi saya tulis uh, Sharing a clear Legal status as it had An agreement when compared to A single business uh, Maksudnya apa, uh, dia boleh uh, Berkongsi, ya, yeah, apa-apa uh, Legal status uh, Agreement, ya yeah. Uh, berbanding masa dia uh, perniagaan tunggal dahulu. Okay, so actually uh, student boleh tulis macam-macam uh, lagi advantages. Okay, so ini ada sebagai panduan saja. Okay, and then uh, three dis disadvantages ya yeah. tiga ke keburukan dia. Satu member have unlimited liability. Okay, apa dia unlimited liability? Liability tidak terhad. Lebiti tu apa? Lebiti tu adalah tanggungan. Tanggungan tu apa? Hutang. Uh, hutang tidak terhad maksudnya. So apa maksud uh, hutang tidak terhad? Nanti saya akan explain lagi selepas ni eh. So uh, untuk partnership dia punya uh, liability tidak uh, tidak terhad. So itu adalah disadvantages. Okay. Kalau company dia punya liability limited. Tapi partnership unlimited liability. Liability tidak terhad. Okay, so maksudnya if the business assets are not sufficient to pay debt service, the debt burden will involve the partner uh, personal asset. Okay, apa maksud uh, liability tidak terhad tadi adalah jika sesuatu perniagaan itu bankrupt, katakan dia bankrupt, And then dia tak cukup aset nak tampung, dia tak cukup cashnya yeah? nak nak tampung uh, hutang hutang dia. So kita uh, aset aset peribadi yang partnership tadi dia kena libatkan, dia kena keluarkan aset personal. Uh, itu maksudnya unlimited liability. Okay, uh, next uh, misunderstanding easily occur because it had many owner. Uh, ini ada satu disadvantage juga ya yeah, sebab bila dah ada dua kepala dia mungkin ada macam misunderstanding ya yeah. so senang terjadinya a uh, perselisihan faham dan sebagainya okey lagi saya tulis difficulty in getting agreement among all owner of uniform things ah uh, ini pun samalah ya yeah, bila dah uh, ada dua kepala so mungkin susah sikit ya yeah. uh, Uh, difficulty in getting agreement among owners Maksudnya uh, Susah ada Mungkin uh, Tak sependapat yeah. Okay and then uh, Ada lagi satu saya tulis Business partnership are unstable Because of easily dissolved Dissolved tu maksudnya apa? Dibubarkan Okay Apakah perniagaan yang senang dibubarkan? Satu adalah uh, uh, Perniagaan tunggal proprietorship dan satu lagi adalah partnership. Apa maksud dibubarkan? Maksudnya jika uh, ahli dia okay, ataupun owner dia meninggal dunia contohnya so perniagaan akan dibubarkan lah. Yeah. Kalau perniagaan tunggal confirm lah. Kalau dia meninggal habislah perniagaan dia. Dibubarkan terus. Uh, kalau partnership pun sama. Uh, tapi company tak. Ya, yeah, Company dia sentiasa ada. Ya, yeah, Walaupun uh, shareholder dia Meninggal dunia ke, tak waras ke Pindah ke, uh, company tu Still ada So itu adalah antara uh, Disadvantages of partnership Okay dia minta tiga So awak list tiga ya yeah? uh, Tapi saya saja bagi empat Okay so far ada soalan tak? Okay Okay so far tak ada kot Okay madam Oh, Alright. Okay, so kita continue with uh, question number two. Shakira is the owner of a construction company. Her business has showed growth and progress. Shakira intend to convert her business from sole proprietorship to a company. Analyze two advantages that can be enjoyed by Shakira if she form a company. Okey apa maksud soalan ni? Okey, dulu Syakiran ni dia seorang. So dia adalah sole proprietorship. Sekarang ni dia buka uh, construction company. So dia nak uh, buka uh, company pula. Uh, syarikat pula daripada uh, peniaga tunggal kepada uh, syarikat. Okey. So soalan dia apakah advantages ataupun a uh, dia tanya advantages kan? Apakah advantages? Uh, if she form a company. Uh, soalan dia sebenarnya tu je dia tanya apakah advantages of company. Okay eh. So what is the answer? Dia minta dua je kan? Okay. So satu uh, limited liability. Uh, apa tadi uh, limited uh, liability? Liability tu adalah tanggung, uh, tanggungan. So liability dia adalah terhad. Okay. Antara tiga-tiga jenis uh, bisnes tadi, company aja yang limited liability. Uh, what does it means? If the business assets are not sufficient to pay debt service, the debt burden only in so for invested capital only. Uh, faham ke ni? Okay, maksudnya uh, kalau uh, bankrupt, yeah, uh, saya sebut bankrupt je lah, tak dapat bayar hutang, okay, Uh, tanggungjawab untuk membayar hutang tersebut hanyalah melibatkan modal perniagaan saja. Dia tidak melibatkan modal ataupun aset peribadi. Uh, pemilik, pem, pemegang, pemegang saham. Okay, next. Business ownership can be changed easily. Namely, by selling the shares to other party ah uh, ini adalah point life of organisation ya yeah, dalam nota ada life of organisation kan okey awak boleh tengok dekat situ ya yeah. a uh, maksudnya kalau kita form a company a uh, kalau kita kalau uh, the shareholder tu jual share ke apa ke company tak terbubar okey so a uh, dia senang aja kalau kita nak jual beli shares okey ataupun maksudnya Pemegang saham tu nak keluar masuk company Senang saja. Dia tidak menyebabkan Perniagaan terbubar yeah? Okay so itu adalah Advantages of company So yang lain-lain awak boleh fikirkan uh, Poin-poin yang lain pun boleh Tak semestinya ikut saya punya uh, Jawapan ya yeah? uh, Jawapan lain yang Yang berkenaan boleh Okay so far is there any Question? Ha, ah, dekat sini saya nampak siapa ni? Dayana Zulaika Said Al Haris Zeti Ruziani No Nora Dian Natasha Mimi Kamal Lailatul Ain. ah okay. Ho kan in. Ha, ah, okay. Oh, ho kan in ada soalan eh? Ho kan in tanya, does not need to pay for business debt using own money be accepted? Uh, Maksudnya does not need to pay for business debt using own money. Ah uh, yes. Okay, maksudnya limited apa apa tadi? Ah uh, ah uh, limited liability tu ke? Ha ho ha, ho ha tanya kan? Okay, so maksudnya ya yeah, dia tak perlu uh, keluarkan duit sendiri dari account bank dia ke daripada bawah bantal dia ke dia tak perlu keluarkan duit sendiri. Ya? Yeah? untuk bayar tu company, medical company, uh, dia just guna duit perniagaan saja. Uh, dia tak melibatkan duit pemegang saham ataupun duit personal kita. Yeah? Okay. So kita move to next question. Question number three. Okay. Accounting standard. Ah uh, ramai orang PM saya pasal accounting stand standard. Yeah. Okay, uh, kita sekarang ni um, adalah uh, kita nak memartabatkan uh, pembelajaran secara digital. So uh, awak boleh Google, ya, yeah, awak boleh uh, serve uh, other videos ke, ya, yeah, ada artikel ke, ya yeah, pasal kita punya pembelajaran. So uh, mungkin sebab accounting uh, standard dalam nota kita mungkin limited. So you can uh, Google uh, for uh, for apa-apalah untuk jawapan. Yes. Yeah? Ha. Uh. Okay, so accounting standard Accounting Standard in Business Financing, the Financial Reporting are ah, important. Okay, apa dia tu Financial Standard? Yeah, ah, bila kita sebut standard tu, awak kan biasa cakap ah, standard lah kan, standard lah apa maksud dia? Ah, accounting pun ada standard. Ya, yeah, bila kita sebut standard maksudnya kita akan gunakan ah, sesuatu tu tak kira lah terms ke cara ke keedah dia sama. Ya, yeah, sama maksudnya accounting standard dekat Malaysia tu sama lah dengan UK, eh sama lah dengan Australia, sama lah dengan New Zealand. Ah, ha, tu nama dia accounting standard. Kita pakai standard yang sama. Okey, kenapa kita perlu uh, accounting standard? Eh, kenapa penting? Yeah, in your opinion, why are accounting standard important? Okay, so what is your answer? Ah, okay, awak boleh Google. Okay, dan saya punya answer adalah why accounting standard important. Okay, satu accounting standard are important in the financial reporting process because they facilitate the comparison of financial statement. Ah, ha, sebab satu kita nak buat perbandingan financial statement. Financial statement apa? Penyata keuangan. Ha. Kita nak buat perbandingan that's why kita kena pakai standard yang sama. A comparative process is required for the capital market to be stable. The comparison process is performed in two cases. Okay, what are the cases? Kita nak kita nak comparekan financial statement ni macam mana? Ada dua cara. Satu, comparing the financial statement of a company with other company in the same industries. Maksudnya, Uh, kalau awak nak tengok Awak punya company tu strong ke Tak strong ke so kita Kita buat comparison Kita punya financial statement lah Kita nak buat comparison apa lagi kan Okay kita kena tengok financial statement Syarikat kita dengan syarikat Yang lain uh, tapi syarikat Yang lain tu mestilah syarikat in The same industry Kalau kita syarikat construction kita Bandingkan dengan construction Janganlah kita uh, syarikat uh, Construction kita bandingkan dengan Uh, syarikat buat baju uh, Tak betul lah kan So kita nak tahu kita punya uh, Company strong ke tak strong ke Is to uh, By making comparison of financial statement Okay itu satu Lagi satu cara is kita compare Between the financial statement of the accounting period With the accounting period with others in the same company Okay, tadi kita buat comparison, buat perbandingan kita punya financial statement dengan company lain punya financial statement. Betul tak? In the same industries. Okay, second, kita boleh buat juga comparison antara kita punya company sendiri. Kita jangan tengok company orang. Kita tengok uh, contohnya financial statement tahun ini kita comparekan dengan financial statement tahun lepas. Uh, ha, so, kita tahulah kedudukan kita macam mana strong ke, tak strong ke. Ha, so kita akan buat uh, per, uh, kita akan, kalau tak strong kita akan buat perubahan lah kan. Ha, eh, supaya dia mencapai objektif. Okay so itu adalah dua cara untuk kita buat comparison. So untuk buat comparison tu kita mesti guna accounting standard yang sama. Accounting standard lah. Standard maksudnya samalah semuanya. Yeah? Okay, so that is why accounting standard in the financial reporting process are important. Okay. And it is also able to maintain the standard of their financial reporting system in a more structured and orderly man manner. Maksudnya bila kita ada financial stand, uh, accounting standard, so kita punya reporting kita, pelaporan kita pelaporan sistem kita lebih structure and uh, orderly manner tu maksudnya a uh, berstruktur dan uh, baiklah maksud dia ya yeah? okay. so far ada soalan uh, clear tak clear eh yeah? clear madam Okay alright So kita uh, proceed dengan soalan yang lain Question 4 Okay What is question 4 about? Explain briefly Maksudnya briefly tu apa? Uh, secara ringkas uh, Accounting ni kalau nak explain ringkas je Tak perlu buat karangan yang panjang Ya yeah? uh, Macam soalan BMBI tu tak eh Buat uh, briefly But the point is there Ya yeah? So explain briefly two characteristic between sole proprietorship, partnership and public company. Ha, ini ada dalam nota. Yeah? Okay, so saya listkan dekat sini. Saya listkan empat. Okay, so explain briefly macam ni lah. Okay, numbers of owner. Kalau sole proprietorship, one owner. Ha, itulah maksud dia. Yeah? Janganlah buat nombor satu je. Ha, memanglah dalam uh, nota tu saya buat nombor satu je. Nama pun nota kan? Okey, kalau kita nak menjawab soalan macam ni. Tapi awak jangan risau sebab uh, sem ini soalan awak objektif semua. Uh, eh? <laughs> so tak perlu buat ayat sangat. But uh, kita nak latih awak lah bagaimana untuk menjawab soalan. Okey, so owner of ownership for partnership is between 2 to 20%. If public company, 2, dia mesti start daripada 2 orang, To unlimited. Ha, tu tu buatlah TWO ya. Eh? Okay. Second uh, point is liability. For uh, sole proprietorship and partnership is unlimited liability. For public company, limited liability. Ha, ni tadi dah explain eh. Okay, registration. Okay. Uh, dia punya description ni mungkin tak sama sikit dengan apa? Dengan nota tapi uh, it is the same meaning. Tak kisah eh. Okay, ah uh, sole proprietorship kalau kita nak register dia under Business Act 1956. If partnership, kita register under Partnership Act 1961. And for public company, kita uh, register under Company Act 1965. Ah uh, siapa nak ambil law nanti, you have to know all these act. Yes? Yeah? Alright. And then uh, management. Okay, management kalau sole proprietorship, dia manage the business himself. Sebab memang dia punya company, dia seorang aja yang yang manage. So, manages the business himself or herself. But for partnership, partners are agent of the partnership and are generally entitled to manage the partnership firm. Maksudnya, dia uh, dia manage dengan partnership. Okey, tapi kalau public company macam mana? Ya, yeah, kalau public company uh, company members are not its manager or agent. Okey, maksudnya a uh, dia managed by the uh, manager yang telah dilantik. Ah uh, bukannya pemegang pemegang saham tu tak? Pemegang saham tu bukan manager. Management. Management dia bukan pemegang saham. Management dia adalah managers, director, ya? Yeah? dilantik eh itu dalam public company. Oh, you can you can answer ya yeah? macam dalam nota yang saya telah beri ah macam ni ya yeah? you can pick lah number of owner, capital source, life of organization, liabilities, law of regulation, distribution of profit or losses. Okey, saya dekat sini saya just nak explain distribution of uh, profit or losses. Okey, maksudnya pengagihan untung ataupun rugi. Jika sole proprietorship kan dia seorang-seorang je. Ya, yeah, kalau untung dia dapat seorang, kalau rugi pun dia seorang je kena tanggung. Ha, itu maksudnya wholly owned by proprietor. Okey, kalau partnership aa, macam mana? Aa, kalau ada untung dia kena agihkan among partners. And how about company? Okey, kalau ada untung located according to share of capital ataupun equity ratio. Aa, sebab apa? Uh, shareholder dia tak semestinya uh, Semua kan Mungkin uh, 5% je 1% je Okay so kalau ada untung dia akan according to the um, Berapa persen tadi Okay so far ada soalan tak nak tanya uh, Bila kita buat stream di YouTube ni Dia akan lambat Uh, berapa saat? 10 saat kata eh. So balik bila tanya tu uh, 10 saat lepas tu baru dia orang boleh dengar. <laughs> okay. Okay is there any question? Yeah. Uh, just tulis je dekat ruangan chat. Okay ataupun dekat komen. Okay so saya continue. Two question. Okay before that what is unlimited business? Eh sorry. One, what is unlimited liabilities? Okay, unlimited liabilities. Macam saya dah uh, uh, explain tadi. Unlimited liabilities refers to the legal obligation. Apa dia obligation? Uh, obligasi ya. Eh? Uh, macam tanggungan. Ya, yeah? ataupun hutang. General partners and sole proprietors because they are liable to all business debt. If the business can't pay its liabilities ha, Yang ni macam saya dah explain tadi Untuk uh, sole proprietor Dengan business yeah, General business And sole proprietor They are liable for all business debt Maksudnya dia bertanggungjawab terhadap Semua hutang perniagaan Jika perniagaan Tidak dapat membayar Liabilitiesnya hutang-hutangnya In other words General partners and sole proprietor Are responsible to pay All of the company debts Personally uh, Personally tu maksudnya apa? Dia kena keluarkan duit dia sendiri If the company Can't make its payment Jika Company tu dah tak ada duit dah Semua dah keluarkan Tak cukup juga nak bayar hutang So kena Keluarkan Duit personal Harta personal Okay, so itu adalah maksud unlimited liabilities. Ah ha, ini saya ambil daripada accounting dictionary. Yeah? Okay, next question number five. List three accounting bodies in Malaysia and its primary role. Okay, dia tanya pasal primary role. So, jawab itu saja. Yeah? Tak payah jawab ah uh, yang lain-lain. Okay, so ada banyak sebenarnya accounting bodies in Malaysia but kita selalu tekankan tiga tu saja. Satu MIA, satu uh, MIKPAR, satu lagi apa? MASB. MASB. Ah, betul. Ya? Yeah? MASB. Okay. So, what is MASB? Ataupun MUST BE. Ya? Yeah? Malaysian Accounting Standard Board. Uh, dia accountant dipanggil must be ya yeah? okey so what is its primary role apakah uh, tujuan utama dia ah uh, ya yeah? so satu awak boleh tengok daripada uh, nota saya ataupun boleh tengok Google awak boleh Google okey so saya list dekat sini satu develop and appropriate accounting framework accounting framework tu maksudnya hmm, kerangka accounting. Ya, yeah, kerangka accounting dia akan buat in which the framework will be enforced under the Financial Reporting Act 1997. Okey, maksudnya a uh, kerangka accounting tu mestilah under Financial Reporting Act. Ya. Yeah? A uh, mestilah mengikut undang-undang, ya. Yeah? okay Dia yang buat kerangka uh, accounting dekat Malaysia. Yang kedua, must be Must be MASB Will be an independent Technical body responsible For developing Reporting standard in Malaysia. So siapakah Yang membangunkan reporting standard ha, Accounting standard dekat Malaysia ni? MASB Ataupun must be So must be ni Okay point yang utama dia adalah Developing Reporting standard in Malaysia Okay, so next is a MIA. Okay, MIA is Malaysian Institute of Accountants. Okay, ah uh, uh, hari tu ada uh, kelas, ya. Saya ada pesan dekat awak tengok dekat KMNS punya portal, ya. Yeah. Saya ada write an article about uh, perjalanan belajar matriculation untuk menjadi chartered accountant. Ha, ah, cuba baca dekat situ. Ya. Yeah? So macam mana awak pelajar matrik nak jadi chartered accountant. Okay. Ah, uh, kalau ada masa nanti kita boleh tanya balik saya soalan ni eh. Jika ada masa selepas ni. Okay. So what is the um, primary role? Ya. Yeah? Apakah peranan utama dia? Okay. Satu to enforce or oversee the profession. Okay. Dia uh, akan enforce. Enforce tu apa eh? Hmm. apa enforce enforce the profession maksudnya ah uh, profession apa ah uh, profession accountant uh, apa dia ada ada jawapan what menguatkuasakan. is enforce <laughs> yes <laughs> betul betul ah <laughs> uh, that's the wordnya eh? dia menguatkuasakan profession apa profession accountant dekat Malaysia okay yang kedua promote the field of accounting okay dalam masa yang sama dia pun mempromosikan uh, Field of accounting uh, Sekarang ni orang dah, dah ramai dah yang jadi chartered accountant Masa zaman saya dulu tahun 1999 Baru ada 13,000 sekarang dah 35,000 Masa tu orang tak tahu lagi Ya yeah? uh, bukan tak tahu um, Tak ramai lagi yang berdaftar dengan MIA So nak jadi chartered accountant kena daftar dengan MIA So salah satu Haa um, Peranan dia adalah dia promote the field of accounting Okay Yang ketiga Establish or develop field of accounting Dalam masa yang sama Dia develop apa? Dia develop field of accounting ha, Dia bukan develop uh, apa tadi? Uh, standard reporting ya Itu must be Dia develop the field of accounting Kerjaya accounting Okay number four provide training education related to accounting. Ha, apa maksud dia? After awak telah mendaftar sebagai chartered accountant, telah diterima sebagai chartered accountant, awak tak habis dekat situ saja. You have to train. You have to go for training, education. Ha, sekarang senang je, semuanya online. Tak perlu pergi seminar lagi. Ya, yeah? ha, tapi kena bayarlah. Okay, nak jadi chartered accountant, awak kena Uh, buat training. So MIA juga provide the training or educate relating to accounting. Yeah. Okay. Fifth, determine condition or eligibility or approval for admission as a member. Ah ha, ini nombor satu. Ah ha, yeah nak jadi chartered accountant, awak kena jadi MIA member. Ah ha. bukan masih member apa MIA member. So dia yang akan tentukan what is the condition Apakah syarat-syarat dia uh, Dia yang akan approvekan uh, chartered accountant So maksudnya kalau dah jadi member Then you are entitled to be called as chartered accountant Okay and then uh, yang terakhir Is to provide professional examination Okay macam awak pelajar uh, pelajar matrikulasi kalau bukan pelajar baik boleh tak jadi chartered accountant? Boleh. Eh? Yeah. Tapi dia kena sit for exam. Ada certain exam. Ha, eh? Yeah. So awak ni bertuah lah kalau awak dah jadi uh, pelajar matrik ni. Tapi ada syarat-syarat dia. Okay nanti. Uh, kemudian saya akan terangkan kalau ada masa. Yeah. Okay so uh, dia provide untuk professional examination tu lah. Yeah? Untuk uh, diterima sebagai chartered accountant. Okay and then thirdly is MIPPA. MIPPA tu Malaysian Institute of Certified Public Accountants. Okay. So MIPPA ni adalah apa? Professional body lah ya yeah. professional body of accounting. Ada banyak MIPPA ada MIPPA ada ya yeah. yang overseas yang uh, Australian ada uh, awak boleh Google. Okay so saya ambil semua yang Malaysian je. Okay pertama what is the primary role? Firstly is to promote the theory and practice of accounting. Okay, ah uh, dia, sebab dia is a badan uh, profession uh, accounting. Yeah, so dia tugas dia adalah to promote the theory and practice of accounting. So maksudnya banyaklah charter accountant jadi ahli mikpa juga. Okay, and then secondly is responsible for training all qualified accountants. Ah, ha, dia pun ada provide training. Ya, yeah, tak semestinya MIA saja. Ya, yeah, kalau nak lagi timba ilmu pun tahun lebih, boleh pergi training dekat MIPA. Ha, macam saya cakap tadi, sekarang ni semuanya online, senang. Ya, yeah, tak perlu nak pergi dah dekat sana. Ya, yeah, macam saya dulu, uh, duduk seremban, kena pergi KL. Ya, yeah, nak pergi training. Ah ha, sekarang online je dah senang. Okey, ini adalah antara primary role. Okay, kalau awak google ada banyak lagi sebenarnya. So, it is acceptable. Okay. Okay, so far is there any questions? So far no medium. Okay. Tak ada eh. Alright, so kita move to next question. Question number six. Ha, ini, ya. Yeah. Uh, ramai juga yang tanya. Okay. So yang ni uh, nak jawab, you have to understand. Okay. Internal, external, branches of accounting. ah, uh, yang tu you have to understand first. Okay. Now, uh, I will explain what is an internal user. Internal user maksudnya uh, pengguna dalaman. Okay. Apakah dia pengguna dalaman? Pengguna... Madam, excuse me. Ada soalan. Yes. Mereka primary oh, role lah. must write two or more. Oh, okay. Uh, intan Syafiza, ya. Yeah. Okay, thank you. Ah, uh, the primary role must write two or more. At least dua lah. Yeah. Uh, actually, uh, dia ada markah. Kalau dalam exam dia ada markah kan. Kalau markah dia dua, awak jawablah dua. Jangan jawab satu je. Ah uh, macam tu. Tapi normally kalau dalam exam dia akan cakap. Ah, uh, explain to ke three ke role kan? Uh, eh, so untuk latihan kita tutorial ni, uh, awak buat sebanyak mana yang mungkin. Sekurang-kurangnya buat dua. Ya, yeah, boleh ya intan. Okay, is there any question? Ah, uh, I tak. Aisyah home kata tak ada. Okay, now we uh, continue. What is internal user? Ya, yeah? internal user maksudnya pengguna dalaman. Kalau dalaman tu maksudnya apa? Uh, the user tu berada dalam company tu, dalam perniagaan tu. Dia berada dalam perniagaan tu lah, dalam business tu. Okay, so contoh dia siapa? Managers, director, betul tak? Workers, internal auditor. Ha, auditor jangan tulis auditor je, kena tulis internal auditor. Itu antara internal user. Maksudnya pengguna dalaman. Dalaman mana? Dalam company tu sahaja. Okay. But saya tak galakkan awak buat workers dah. Eh. Yeah. Buat tiga ni. Uh, managers, director, internal user. Uh, internal auditor. Uh, workers sebab apa, apa kita tak galakkan awak jawab workers sebab workers dia tak make decision. Dia just menjalankan tugas dekat company tu saja. Ya. Yeah? Uh, tapi dalam nota ada workers kan? Okay. Tak apa. Okay. Ha, tapi bila jawab soalan ah ha, tapi awak tak payah risaulah sebab sekarang dah tak ada soalan objektif kan objektif je kan ha, so pilih je yang berkenaan ya yeah? Okay. external user ah ha, external user dia ke apa pengguna luaran maksudnya pengguna tu berada di luar organisasi dia tak bekerja dalam company tu dia berada berada di luar organisasi so contohnya siapa okey uh, for example ah uh, Lembaga hasil dalam negara, eh, dalam negeri Dia kan uh, bukan berada dalam organisasi kita Dia kan dekat luar, itu external user lah Investor, investor tu apa per Pelabur Pelabur, ah ha, pelabur Pelabur, pelabur tu Orang luar yang nak melabur dalam komedi kita Dia bukan pekerja kita eh supplier Potential sama. investor Ha supplier, supplier pun sama Creditor tu semua orang luar Eh Ha, uh, supplier tu pembekal, kreditor tu penghutang lah yang bagi kita hutang. Itu semua uh, bukan pekerja kita. So itu adalah external user. Okay, so kita jawab dulu. Managers, internal ke external? Internal. Siapa nak jawab? Internal. Okay. Internal auditor? Internal. Internal. Kan? Alright, good. Taxing authorities. Ah, uh, Lembaga hasil yes betul Ini external credit test? External. External. external external Betul Okay investor? External External Potential investor pun? External, external. Suppliers? External yes. Okay So saya nak tengok siapa tak faham lagi internal Dengan external Boleh tulis dekat ruangan chat Uh, faham kot. Ya. Yeah? Okay. So kita uh, next. Branches of accounting. Ada two branches of accounting. Satu is financial accounting. Satu lagi management, management, accounting. Yes. Satu lagi management. So macam ni kita nak bezakan. Dia ni um, management ke ataupun uh, financial. Okay dia macam ni. Kalau kita sebut pasal financial, financial tu adalah hmm, financial accounting adalah perakaunan keuangan. Management accounting is uh, per, perakaunan -per pengurusan. pengurusan. Alright. So awak ingat pengurusan dulu. Awak ingat finance, uh, management accounting. Management accounting dia dah sebut management. Maksudnya itu adalah untuk management kita je. Management company kita je. Okay, bila dia kata pasal management accounting, maksudnya dia adalah uh, untuk mm -hmm. management kita. Yes, so dia adalah internal. Kita tak boleh share kita punya uh, management accounting dengan syarikat luar. Itu rahsia company kita. Uh, ya, yeah? management accounting adalah rahsia company kita. So kita untuk dalaman saja. Kita tak share dengan orang luar. Memanglah dekat finance, uh, dekat management accounting nanti awak, awak akan belajar masa STEM 2 yeah? Second STEM you will learn uh, about finance, uh, management accounting Memanglah ada macam-macam lah report kena buat Okay tapi kita tak share dengan orang luar Itu just for management Itu adalah untuk kita supaya kita dapat buat planning dan juga decision making Okay yang kedua adalah financial accounting Uh, perakaunan keuangan. Okey, perakaunan keuangan. Okey, sebelum tu awak tahu kan syarikat mesti hantar audit. Ha uh, ya. Yeah? Uh, so audit tu maksudnya kewangan syarikat kita kita share juga dengan orang lain. Okey, tapi a uh, format yang tertentu saja. Macam management accounting tadi, dia ada format lebih detail. That's why kita tak share dengan orang lain. Kalau financial accounting, ya, yeah, uh, itu ada format-format yang tertentu Tujuannya untuk audit ha. Ini bukan internal audit Ini untuk audit luar Okay so financial accounting uh, Dia boleh jadi Kegunaan untuk Dalaman dan juga luaran Okay so for financial accounting Pengguna dia ada dua uh, Internal And also external Tapi kalau management accounting Hanya untuk kegunaan Siapa? Untuk kegunaan Sendiri Internal Internal sahaja Yes good Okay now kita jawab soalan eh yeah. Okay Branches of accounting for managers Managers ni internal kan Okay so Management ah. Management accounting and financial accounting Maksudnya managers tu dia boleh dua-dua. Ah -dua. ha, itu masuk dia. Ha, jangan jawab financial accounting contingent, management accounting pun under manager kan? Manager je yang boleh tahu. yeah? Okay, internal auditor tadi internal user, betul tak? Ah ha, bila internal user yang ah ha, dia branches dia financial boleh dan juga management accounting. Ah ha, faham ke tak? Confuse ke? Faham. Kalau external ah ha, faham ya? Kalau external, dia boleh guna apa? Branches of accounting dia Satu je kan? Financial Accounting. Dia tak boleh Ambil management accounting. Sebab Management accounting untuk internal Sahaja. Uh, so Nak ingat uh, Financial Financial uh, Yang boleh guna external Ya? Yeah? Uh, kalau Management internal uh, Financial Accounting Internal, external pun boleh Okay, so Bila external, hanyalah Financial accounting sahaja Haa, eh ha, Takut, saya takut awak confused lah Ya, yeah, macam ni nak ingat eh Kalau internal Financial boleh, manage, management Pun boleh, sebab management khas untuk Internal, kalau external External, financial saja. Management dia tak boleh, sebab management Untuk internal sahaja Okay. So, yang bawah ni external mestilah jawapan dia financial accounting. Okay. Last, uh, users of accounting information. Maksudnya, uh, accounting yang kita buat dekat company kita tu, apakah kegunaan dia kepada manager? Ha, kenapa manager nak tahu sangat accounting information? Okay. So, the users, kegunaan dia adalah The management use accounting information in planning, controlling and decision making. Ah ha, decision making tu adalah evaluating business operation. Okey, yang kedua, apakah kegunaan accounting information ini kepada internal auditor? Ah ha, kenapa internal auditor nak accounting information? Sebab to confirm the management system and the financial system of a company comply, comply tu apa? Comply with standard mematuhi. Comply tu maksudnya mematuhi stand, accounting standard. Itu gunanya auditor. Ya yeah, internal auditor adalah auditor yang bekerja dalam syarikat tersebut. So dia akan pastikan ya yeah, accounting yang dibuat oleh uh, pekerja tu mematuhi accounting standard. Ha, lepas tu barulah kita hantar audit luar. Ya. Yeah. Okay, for taxing authorities, lembaga hasil dalam negeri, yeah, inland revenue. What is accounting information used? Apakah kegunaannya for inland revenue to determine income tax? Kan? Ah, awak rasa macam mana lembaga hasil tu nak tentukan tax kat kita? So dia akan guna accounting information, yeah. Ah, so daripada accounting information, Ya contohnya uh, untung kalau untung tu lagi tinggi lagi tinggi lah income tax. Kalau untung tu rendah rendah lah income tax. So dia perlukan accounting information to determine income tax untuk syarikat kita. Okay creditors ya yeah, creditors ah uh, creditors ni siapa? Credit, creditors ni adalah orang yang memberi hutang kepada syarikat kita. Orang yang memberi hutang kepada perniagaan kita. So, macam mana orang tu nak bagi hutang ha, Kalau kita tak kenal dia Rasa-rasa ha, Creditor -rasa tu nak bagi hutang tak dekat kita Ya, yeah? ha, kalau dia tak Ya, yeah, ada soalan? Tak, tak. Okay Madam, so, ada soalan, tak ada kaitan dengan user ke Madam branches of accounting tu eh Ada orang ada. Daniel, Daniel Amin kurang faham Okay Jaga eh, kita tengok apa Daniel tanya. Tak ada kaitan dengan user ke branch branches of accounting tu? Ada. Adalah kaitan branches of accounting tu dengan user. Okey. So saya terangkan balik semula. Macam mana kita nak tahu branches of accounting? Awak tengok internet, uh, awak tengok user. Kalau user dia internet, maksudnya branches of accounting dia adalah financial dan juga management. Kalau user dia adalah external, so maksudnya branches dia adalah financial accounting sahaja. Ha, ah yeah? ya, tak boleh ex, tak boleh uh, management sebab management accounting ni hanya untuk internal. Ah ha, boleh faham tak Daniel, Amir, Firdaus? Ha, ah yeah? ya. Ha, so macam mana kita nak tentukan branches of accounting? Kita tengok dia punya user. Ah ha, tu lagi senang kita nak detect. Ya? Ah ha, ingat Uh, management accounting untuk internal sahaja. External tak boleh. Ah, uh, that's why external tu jawapan dia financial accounting sahaja. Eh? Okay, kita teruskan. Kita punya masa pun dekat nak habis dah. Eh? Um, creditors. Okay, so accounting information ni ya yeah, creditors akan dapatkan accounting information Okay contohnya dia tengok company kita ni wow bagus so dia bagilah uh, kita hutang. Determine the borrower's abilities to meet schedule payment. Ya? Yeah? Uh, maksudnya dia tahu company ni company kita bagus so dia bagilah hutang kat kita sebab dia tahu kita dapat bayar hutang. Kalau company kita teruk takkan dia nak bagi kita pinjam kan? Uh, so that is the accounting information used. Investor. Investor ni adalah pelabur tadi. So pelabur akan tengok kita punya accounting information. Ya? Yeah? Uh, kita punya statement of financial. Um, maksudnya kalau company kita bagus uh, Nanti dia akan buat decision lah Okay nak melabur lah dekat syarikat ni Sebab company dia okay uh, Kalau tak okay Dia takkanlah nak melabur dekat kita kan uh, So investor tu dia akan buat decision Sama ada nak uh, beli lagi ke Ataupun okay setakat tu je ke Ataupun ni tak nak lah Kalau, kalau tak bagus company kita dia akan jual balik uh, yeah, Saham So dia, macam mana dia nak tahu dia akan tengok accounting information Potential investor ni adalah uh, pelabur uh, yang berpotensi uh, Maksudnya bakal pelabur Bakal pelabur ni maksudnya dia belum invest lagi dalam syarikat kita So untuk dia invest dalam syarikat kita Dia akan tengok accounting information Kalau syarikat kita okey, dia akan decide untuk melabur Kalau tak okey, dia akan decide tak maulah melabur dalam company kita Okey, yang seterusnya adalah supplier. Uh, supplier ni maksudnya pembekal. Ya, yeah, pembekal maksudnya kalau dia nak jual pembekal selalunya akan bagi hutang. Uh, sebab kita selalunya tak bayar cash. Kita akan berhutang dengan pembekal. So, uh, pembekal ni dia nak bagi hutang pun dia tengok juga company tu okey ke tak kan? So melalui accounting information. Kalau okey barulah dia bekalkan kita uh, uh, bekalan dengan hutang. To determine company ability to make the payment. Uh, okay. So saya hope itu fahamlah maksudnya the uses of accounting information. Okay. Itu saja ya yeah, soalan untuk uh, tutorial kita. So is there any question? Sebab lepas ni awak ada kelas lagi kan? tak ada dah so okay. tak ada medium? Uh, madam ah madam okey ya ah saya cuma nak tanya ah uh, contohlah kan kalau hmm. supply datang dalam perniagaan kita dia akan bagi invoice hmm. kan ya yeah. kalau kita invoice beli barang tiga, dia bagi invoice dikira sebagai liability ke ataupun macam mana liability. Invoice tu liability. maksudnya kita berhutang. Ha kita oh, tak bayar okay. cash. Ha kalau kalau bayar cash tak ada hutang, ya. Yeah? Kalau invoice tu maksudnya kita tak bayar habis lagi. Ha so berhutang dikira liability. Okey itu chapter 3, ya. Yeah? Ha minggu oh, depan okay. kita masuk chapter 3. Ha eh. Yeah? Okey. Okey, oleh kerana uh, masa dah ni, Syakira nanti untuk soalan MIA tu kita sambung lain kali, ya. Yeah? Okay, wait, wait. Okay. Uh, sebab awak ada kelas kan lepas ni ada kan? Ada. Ada. English. Okay. Okay. So kita akhiri. Ah, uh, saya minta uh, Faizul untuk membacakan tasbih kafarah dan surah nas. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal ila alladhin oh, amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr amin okey so itu saja ya yeah. thank you semua um okey thank you okey bye Uh, so assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay bye. Thank you madam. Okay. Thank you, Madam. Okay, thank you semua. Alright. Take